Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adah. Sadaqallahul azim. Muslimin dan muslimat mudah-mudahan dirahmati diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita membaca kitab Minhajul Abidin, kita sampai pada muka surat 288. Penyakit-penyakit yang timbul daripada perasaan hasad akibat daripada makan minum yang kita tak jaga. Baik. Kita telah baca tentang huraian daripada Imam Al-Ghazali yang mengatakan bahawa akan datangnya hasad dengki itu lima penyakit. Yang pertama merosakkan ketaatan. Yang kedua mengerjakan perbuatan-perbuatan maksiat dan jahat dan yang ketiga kita akan baca pada malam ni insya-Allah menyebabkan penat dan duka cita tanpa faedah bahkan di samping itu menimbulkan dosa dan maksiat baik kita masih lagi membicarakan tentang penyakit-penyakit hati yang timbul daripada sesuatu yang kita tak jaga terutamanya pemakanan terutamanya kebersihan, penyediaan dan sebagainya. Dan di sini dia sebutkan kepada kita penyakit yang disebut sebagai dengki ataupun dalam bahasa Arab disebut sebagai hasad. Dalam bahasa kita disebut sebagai dengki. Sebab itu ada beberapa jenis lagi penyakit yang berpunca daripada hati. Bukan setakat penyakit dengki saja. Dia juga datang daripada satu lagi penyakit nama dia iri hati. Iri hati ni dia tak boleh tengok tak boleh tengok orang lebih daripada dia tu nama dia iri hati. Kita jadi imam. Kita jadi imam bukan semua orang suka. Dia tak dengki pun. Dengki tu nak tolak dia daripada dia jadi imam. Ha jadi imam, pergi jadi makmum sudah. Ha itu nama dia dengki. Iri hati Bahasa dia ialah jealous. Dia tak boleh tengok orang lebih daripada dia. Dia tak boleh tengok orang ni dapat lebih banyak daripada dia. Itu nama dia iri hati. Kemudian datang kepada dia satu lagi penyakit. Nama dia ribah. Lepas dia iri hati, dia jealous. Datang satu lagi penyakit. Nama dia apa? Nama dia ribah. Ngumpat. Macam dia seorang boleh jadi imam dua perasaan sedap suara tu ha tu nama dia riba punca dia apa iri hati daripada iri hati tadi tuan-tuan dia membawa kepada satu lagi penyakit nama dia ialah ribah. bila dia mengumpat datang satu lagi penyakit yang timbul daripada riba tadi nama dia apa amarah dia mula nak buat satu-satu benda amarah makna dia pantang sikit dia nak buat benda dia nak marah dia nak tumbuk dia nak bergaduh tunggu jari pasal tunggu ada hal saja ni yang kata penyakit hati ni selepas daripada amarah tadi dia mula jadi buruk sangka dia tuduh macam-macam dia syak macam-macam dia rasa macam-macam dan last sekali dia jadi apa yang kita baca sekarang ini nama dia dengki dia cari jalan macam mana nikmat yang ada daripada seseorang itu, nikmat yang ada pada seseorang itu macam mana nikmat tu boleh hilang daripada dia. Maka dia dipanggil sebagai dengki. Puncanya apa? Fi qulubihim marad fazadahumullahu marada. Maka Imam Al-Ghazali sebut orang yang dengki dia akan jadi penat, dia akan jadi duka cita, dia akan jadi benda yang merasakan diri dia tu tak habis-habis dalam keadaan penat dan duka cita. Sebab sebab tak habis-habis dia duk rasa pak siapa dia ni? Pak siapa dia dapat? Pak siapa dia dapat? Dalam masa yang sama dia cari jalan macam mana nak runtuh, macam mana dia nak robohkan apa yang nikmat orang dapat. Maka orang ni dalam jiwa dia akan rasa penat yang tidak ada kesudahan. Baik telah berkata ibnu as-samak rahimahullahu taala tidak aku lihat seseorang yang zalim yang paling serupa keadaannya dengan orang yang kena zalim selain daripada seorang yang dengki keadaannya seorang yang hina yang berakal bengong dan duka nestapa yang berkekalan kesan buruk kepada orang yang dengki apa kesan buruk dia? Kekesalan yang berterusan. Duka cita yang berpanjangan. Tak tenang dalam keadaan berpanjangan tak tenang. Akibat daripada tak tenang tu apa jadi? Tuan-tuan ha, sendiri boleh tahu nama dia stres. Nama dia anxiety. Nama dia insomnia. Nama dia ialah penyakit tak boleh turun-turun. Baik mari darah tinggi ke, baik mari benda-benda penyakit yang makan ubat pun tak mau turun. Maka tuan-tuan, banyak orang dia kata Ustaz, saya makan ubat pun tak mau turun darah tinggi Ustaz. Saya dah makan ubat stres dah Ustaz, macam-macam Ustaz, duk stres juga. Pagi-pagi je jadi susah hati. Jadi hati saya duk-duk-duk, duk tidur malam pun tak boleh Ustaz. Apa ni yang saya nak buat, saya jawab satu je bersihkan hati daripada segala sifat dengki. Saya tak ada sifat dengki Ustaz. Tuan-tuan, kadang-kadang dengki ni kita tak perasan. Sebab dalam dia tadi ada empat. Sebelum nak sampai kepada dengki ni, dia ada empat. Nama dia iri hati, nama dia mengumpat, nama dia buruk sangka. Nama dia amarah. Dari empat ni baru sampai hak nombor lima ni. Jadi akak memanglah akak tak ada perasaan dengki, akak tak rasa tapi akak ada perasaan apa? Perasaan iri hati. Kak iri hati dengan siapa? Abang Mai. Cuba Abang Mai. Kak iri hati dengan menantu kak. Anak lelaki akak balik pada Langkawi beli kat isteri dia menantu akak kain batik dua lai, kain tola selai. Sudu beli kat semak air satu Dekat kak dia bagi kentola Seorang mak Dia jealous pada menantu dia Sebab menantu dia dapat lebih daripada anak dia Berapa banyak mak metua yang jealous dengan menantu Sebab tu abang-abang Di sini mak duduk serumah dengan isteri kita Jaga hati mak kalau beli apa-apa pun pada isteri jangan duk tunjuk kat dia. Dan isteri pun bila beli satu-satu jangan satu -satu duk tayang kat mak mertua. Ni saya angkat tangan, saya angkat, tangan. Ulang tahun kahwin, suami bagi gelang. Lawa gelang hang. Hmm, abang bidin bagi. Dekat aku tak bagi, dekat hang dia bagi. Ha, sudah. Lama pula abang bidin pula. Kebetulan. Ha, sudah tuan-tuan. Banyak mak mertua yang jelas Sabang. Sebab tu menantu yang duduk serumah dengan mak metua, sabang. Jadi kalau kau nak turunkan kencing manis akak, kau nak turunkan bacaan gula akak, kau nak turunkan darah tinggi akak, nombor satu, iri hati buang. Eh, kau nak iri hati dengan siapa, Ustaz. Eh, kau siapa pun tak nak. Oh, kalau gitu kau nombor dua ada tak? Kau buat, apa dia? Mengumpat. Stop mengumpat. Kak tak campur dengan orang ustaz masa bila kak mengumpat. Memang kak tak mengumpat mulut tapi kak mengumpat tangan. Kak mengumpat jari. Apa yang kak baca dalam Facebook, apa yang kak baca dalam TikTok, kak komen, kak komen, kak komen, kak komen, kak komen. Berapa banyak orang hari ni tuan-tuan menjadi keyboard warrior. Isu wahabi dia ulah, isu kuno dia ulah, Isu hak ni dia ulah. Isu Ustaz P. Kunuri artis dia ulah. Semua dia ulah belakang. Yang ni dia ulah. Yang ni dia ulah. Yang ni dia ulah. Orang macam ni. Lagi banyak dia cakap. Lagi banyak dia mengulas. Bagi banyak dia menulis. Lagi dia mengganggu jiwa dia. Oh. Jadi kalau nak selesaikan masalah tu Ustaz. Ya. Ya. Selesaikan dulu iri hati, selesaikan dulu bab yang kita kata tadi mengumpat, selesaikan dulu amarah, selesaikan dulu buruk sangka, barulah dengki ni dapat dikalahkan. Tidak ada dengki bila empat penyakit yang terawat telah kita settlekan. Tetapi kalau kita tak settle empat yang awal tadi, dia mai hak nombor lima, kamu akan berada dalam keadaan stres yang berpanjangan. Tertekan jiwa, berada dalam keadaan sedih setiap hari. Sebab? Sebab benda-benda tadi dah meracun dalam jiwa kita. Dah bawa penyakit dalam hati kita. Jadi nombor satu, kalau kita nak rasa tenang, kalau kita nak rasa hidup kita seronok, bebaskan daripada benda ni. Ustaz, macam mana nak rasa bebaskan daripada nak rasa bebas daripada benda-benda yang saya sebutkan tadi Ustaz? Orang lain dapat lebih daripada kita. Orang lain anak dia dapat sebelah A. Saya sebelah Z. Anak dia 9A. Saya 9F. Macam mana nak rasa tak? Nak buang benda-benda itu? Baik, kita tengok. Yang keempat. Buta hati sehingga tidak dapat memahami suatu hukum pun daripada hukum-hukum Allah subhanahu wa ta'ala. Yang keempat kesan daripada dengki. Dia tidak akan dapat memahami suatu hukum pun daripada hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Saya nak tanya Ustaz, ya. Saya perempuan, tahu. Tengok pun tahu mak cik perempuan. Soalan, pak saya buat laki-laki dapat pusaka lebih daripada perempuan. Ha, tu soalan tu. Kenapa yang laki-laki dapat satu, kami dapat setengah. Laki-laki dapat dua, kami dapat satu. Kalau Islam tu ada kan bagi, kan elok. Sama-sama. Itu baru nama ada Ustaz. Kenapa dia tanya macam itu? Sebab dalam hati dia tu buta. Mata tak nampak, telinga tak dengar. Dalam hati dia tu ialah sumum bukmun umyum fahum la yaqilu. Fahum la Macam-macam lah tu hampir serupa. Tuan-tuan yang saya muliakan. Dia tak boleh nak fikir kenapa Allah bagi lelaki-lelaki ni lebih, perempuan ni kurang. Ustaz, ya, saya kahwin dengan suami saya, adik-beradik saya bantah. Abang suami saya bantah, kakak ipar saya tak setuju. Kemudian kami tetap kahwin. Cinta menjadikan kami kuat. So sekarang suami saya mati. So, mak dia tidak ada, bapak dia tidak ada. Yang ada cuma anak saya perempuan dan saya balu dia, isteri dia. Sekarang ni abang dia, kakak dia pun nak menuntut harta arwah suami saya. Kenapa dia orang nak tuntut? Sedangkan waktu kami kahwin dulu, dia oranglah yang paling bantah. Bila suami saya mati, begini pula datang. Nak bicara kuasa. Apa ni Ustaz? Jangan tanya saya lah kak. Tu nama dia hukum. Bila hukum kata dia orang dapat. Dia orang dapat lah. Dia buta. Yang abang ipa dia pun buta lah. Ha, mana dia duit? Nak tengok buku bank arwah mana? Nak tengok buku tabung haji mana? Di mana ada saham arwah mai kita nak kira tengok. Woi, abang pun pulun. Eh, bang. Abang dulu setuju ada adik abang kahwin dengan dia? Tak. Sekarang adik abang mati, abang nampak begini tangan. Eh, saya dapat harta. Ustaz jangan cakap banyak. Ha? Saya ada hak. Oh. Oh, memang abang ada hak. Tapi ab ustaz, abang tahu tak? Kenapa abang ada hak? Rumah tu, adik abang beli. Tanah tu arwah adik abang beli. Duit tu adik abang menegar pun balik tu. Tiap-tiap malam tak balik. Duk menegar pun balik. Kemudian abang dapat juga harta-harta tu. siapa? apa? Paksa abang adalah wali kepada anak dia. Abang adalah wali pada anak saudara abang. Apa makna dia? Kalau anak abang, anak saudara abang tu sakit, abang bertanggungjawab tau. Kalau anak abang tu nak sekolah, abang kena tanggung. Kalau anak saudara abang tu nak menikah, abang kena uruskan tu. Kalau anak saudara abang tu susah, abang kena tolong. Sebab tu abang dapat harta. Sebab abang nak jaga dia. Oh. Oh, naya. Naya apa siapa? Harta arwah abang nak. Harta arwah bapak dia abang nak. Tapi anak saudara abang, abang pergi hantar pada rumah jaga anak-anak yatim. Pak siapa yang abang ambil dia pi hantar rumah anak yatim? Pak siapa? Sedangkan abang dapat harta pada arwah bapak dia. Tak malu ke harta arwah abang ambil? Anak dia abang pi hantar rumah anak yatim, duduk depan bank. Duduk jual bam rimau. Kalau abang tak mau harta ni, abang tak mau bela dia, pula lah kat dia balik, hibah kat dia balik. Itu hikmah dia. Tapi bagi orang yang dengki, dia tak nampak hikmah. Yang dia nampak eh, harta adik saya. Pasal apa? Pasal dia benci dekat balu tu. Dia benci dekat adik ipak tu. Masa ni lah dia nak balas dendam pun, kita ambil banyak-banyak, biar dia susah. Biar dia susah bermakna anak yatim tu akan susah. Anak saudara abang akan susah. Allah bagi dekat abang supaya abang jaga sama anak saudara abang tu. Bukan tanggungjawab mak dia 100%. Masya Allah. Orang yang dengki tuan-tuan, dia tak nampak hukum-hukum ni. Dia takkan nampak. Yang dia nampak, hak dia nampak hikmah. Di sebalik dia, dia tak nampak. Sesungguhnya telah berkata Sufian Al-Thawri rahimahullahu ta'ala. Lazimkan diri kamu. Lazimkan diri kamu lama berdiam diri. Tidak bercakap sia-sia. Nescaya kamu memiliki sifat yang warak. Dan jangan kamu menjadi seorang yang haloba terhadap dunia. Nescaya kamu akan menjadi seseorang yang memelihara hukum Allah. Dan jangan kamu menjadi pencela. Nescaya kamu terselamat daripada celaan lidah manusia. Dan jangan kamu menjadi pendengki. Nescaya kamu menjadi seorang yang cepat faham. Baik, Sufyan as thawri Sufyan As-Sawri ni pun tuan-tuan, dia ni pun termasuk di antara imam-imam mazhab. Tapi mazhab dia tak terkenal. Bila dia mati, anak murid dia pun mati, maka tak ada siapa lagi yang nak amalkan dia, maka hilang itu saja mazhab dia. Sebab tu mazhab yang tinggal sekarang ni, empat mazhab ni saja. Ni Sufyan As-Sawri pun, orang besar juga alim dia. Kata Sufyan As-Sawri, Pertama, lazimkan diri kamu lama berdiam diri. Yang ini tidak bercakap benda yang sia-sia. Nescaya kamu akan jadi orang yang warak. Uh, kalau tuan-tuan tengok dalam Facebook saya pagi tadi, kita baca, sedikitkan bercakap. Nabi sebut dua benda yang menjadikan kita ni lambat masuk syurga. Sebab ada satu sahabat Nabi, dia tengok pada mayat sahabat Nabi ni mati. Ada satu orang mati. Sahabat Nabi ni kata, dia ni masuk syurga lah, mudah lah masuk syurga. Nabi panggil orang tak? Kamu tahu mana dia mudah masuk syurga? Nabi tanya kat dia. Kalau dia bercakap benda yang sia-sia banyak, bercakap benda yang keji banyak dan dia seorang yang bakhil itulah yang melambatkan dia di hari kiamat jadi tuan-tuan kita dah tahu dah apa dia yang melambatkan kita di hari kiamat nak masuk syurga pertama banyak bercakap benda yang bukan-bukan banyak tuan-tuan dia bercakap ada tiga satu, bercakap benda yang bermanfaat. Nama dia apa? Qawlum ma'ruf. Bercakap benda yang baik. Dapat pahala. Nombor dua, bercakap benda yang jahat. Mengumpat, mempitnah, memaki, mencarut, mengadu domba, mengacung, mengunjing. Yang ketiga, bercakap benda yang sia-sia. Pahala tidak, dosa pun tidak. Contoh apa Ustaz? Tuan-tuan tengok kipas. Besar kipas ni. Dosa tak? Tak. Pahala tak? Tak. Ini nombor tiga. Tiga-tiga ni Allah siasat. Perkataan yang baik, Allah siasat dapat pahala. Perkataan yang buruk, Allah siasat. Salah dapat dosa. Perkataan yang lara. Besar kipas ni. Ha. Yang tu pun Allah tanya. Apa sebab hang kata? Saya tak ada niat apa. Saya kata, sebab tu kalau kita bercakap benda yang lara, benda yang tak ada makna, benda yang sia-sia, lapiklah dengan zikir. Allahu Akbar. Besar kipah ni. Jadi baik. Eh? Alhamdulillah. Siapalah yang wakaf ni, Ya Allah. Nikmatlah orang yang duduk di bawah ni. Alhamdulillah. Kipah ni besar sungguh. Tak jadi apa-apa. Jadi jangan duk cakap benda yang sia-sia saja-saja. Sebab tu tuan-tuan di dalam dunia ni ada beberapa perkara yang dilaknat. Kan Nabi sebut inna dunia mel'un. Dunia ni dilaknat melainkan beberapa benda. Yang pertama orang yang berzikir kepada Allah. Maka dia tidak dilaknat. Maka setiap kali tuan-tuan bercakap lapiklah dengan kalimah. Subhanallah. Saya duk puji kereta Imam Suhaimi ni. Allahu akbar. Merah kereta Tuan Imam cantik. Allahu akbar. Lapik. Jangan duk sebut bahasa kita. Bapa merah gila. Bapa banyak yang cakap bapa merah gila wey. Oi. Ha. Lepas ni lapik dengan zikrullah. Nabi sebut benda yang tak dilaknat dalam dunia ni zikrullah. Sebab tu saya heran ada orang yang tak mau berzikir lepas sembahyang. Zikir lah. Dia kata Ustaz Nabi tak buat. Nabi tak buat Ustaz. Ada tak Nabi suruh? Nabi kata zikrullah zikir. Tak masalah dia Nabi tak buat. Bila Nabi sebut Walaupun dia tak buat Kita kena buat Ustaz Nabi bila dia sebut Mesti dia buat Ha ni mengaji tak habis Berapa banyak benda Hak Nabi cakap Tapi Nabi tak buat Pasal siapa? Dia tak buat lah Berbuat baik tu dengan siapa ya Rasulullah? Mak Kemudian Mak Kemudian mak. Kemudian bapa. Nabi sebut tu. Ada tak Nabi baik dengan bapa dia? Ada. Ada tak Nabi cium bapa dia? Ada tak bapa, Nabi bagi kat bapa Nabi kem plekat kerja duduk? Tak ada. Ha ah, itu jangan buat baik. Nabi pun tak pernah buat baik dengan pak dia. Hari ni senang orang cakap Nabi tak buat. Oh kalau gitu hanya jangan baik dengan pak hang. Nabi tak pernah buat baik dengan pak dia. Pak Nabi tu mati waktu Nabi dalam perut. Tapi ada tak Nabi sebut dalam hadis? Ada. Kalau gitu wajib buat baik dengan mak, wajib buat baik dengan bapak. Apa sukan yang yang digalakkan dalam Islam? Memanah, berkuda, berenang. Nabi berenang di mana? Ada swimming pool dekat Madinah? Tak ada. Habis tu jangan berenang, Nabi tak pernah buat. Jadi berhati-hatilah bagi kenyataan. Supaya kita semayang, kita berzikir. Ni hadis Nabi sebut, dunia ni dia nak nak melainkan tiga ni. Zikrullah. Zikrullah. Apa-apa yang berkaitan zikrullah. Apa-apa yang berkaitan zikrullah dan apa yang bertali-mali dengan zikrullah, dia tidak dilaknat. Masya Allah. Ha, sebab itu, bila kita sebut, Subhanallah, cantiknya, dapat pahala. Tapi kalau kita sebut, cantiknya menantu hang, comelnya cucu hang, kita tak bertali dengan zikrullah. Cuba bertali dengan zikrullah. Lawanya rumah hang, haza min fadli rabbi. Dapat pahala. Jangan bila orang puji, ambil rumah hang, lawanya. Dia gelak tu. Ini aku cadang nak buat tiga tingkat. Bini aku suruh buat dua. Kalau ikut aku tiga. Ha. Yang ketiga kata Nabi. Orang yang menuntut. Orang yang mengajar. Dan orang yang belajar. Mereka tidak dilaknat oleh Allah SWT. Tuan-tuan ni tiap-tiap malam belajar. Tuan-tuan tiap-tiap hari berjumpa dengan orang yang mengajar kata nabi tiga ni tak dilaknat zikrullah dua yang bertali mali dengan zikrullah yang ketiganya ialah orang yang mengajar dan orang yang belajar baik di sini dia sebut kepada kita kalau nak jadi wara' diam jangan cakap benda yang lara Nabi kata man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khaira aw Siapa yang beriman pada Allah dan hari kiamat bercakap benda yang baik. Tak ada benda baik nak cakap. Diam. Selamat hidup kita. Nama dia apa? Nama dia Warok. Sebab ada orang faham Warok tu jalan tunduk ke bawah. Tunduk ke bawah. Naik motor pun ke bawah. Siapa tu? Lebai mat. Dia Warok. Tak nampak dah traffic light merah langgar gitu eh. Tu bukannya warak, tu tak apa sihat nama dia. Warak ni salah satunya ialah menjaga lidah. Satu. Kalau nak jadi warak, jaga lidah. Cakap bila perlu sahaja. Dua. Dan jangan kamu menjadi seseorang yang haloba terhadap dunia. Nescaya kamu menjadi orang yang memelihara hukum Allah. Kalau kamu tidak wak, tidak lupa dengan dunia, kamu menjadi orang yang bertakwa kepada Allah. Masya Allah. Subhanallah. Tuan -tuan. Yang ni masalah kita ni. Haloba dengan dunia. Nak tengok loba tak loba kita buat korban. Tunggu korban ni. Bukan di sini lah. Ni di Afrika. Siapa yang loba? Tak tahu. Yang ambil satu bahagian. Ah, Ajah Rogaya. Ajah Rogaya. Binti Bidin. Mai Rogaya. Dia pun tengok dalam plastik dia. Satu bahagian je. Lapan ratus. Dua kilo daging. Eko mana? Dia tanya dekat tukang agih. Eko lembu tak dapat ke? Saya bahagian saya tu. Bukan seekor pun satu bahagian. Eko mana? Cuba tengok belakang bawah tu ada eko dia. Lidah, lidah lembu ada lidah lembu. Lidah pula dia tanya. Lidah mana tu? Telur dia. Telur lembu pun dia nak. tak bagi sepanjang jalan dia merampas. Tak tahu dah majik betul lapan tu kita buat satu bahagian sekilo bagi dia. Makcik buat seekor ke sebahagian? Satu bahagian. Tapi cara minta tu macam seekor. Loba. Siapa lagi yang loba? Yang dia buat kerja. Pisau bawa. Batu asah bawa. Plus pun membawa. Sambil duk potong-potong mata kan duk aku tengok, tengok daging duk tengok orang. Boh. dalam plastik boh bawah paha. Tak pernah-pernah pakai kemplekat hari tu pakai. Senang sorok daging. Selagi dia bungkus dia lempang anak dia kat balik pagar. Anak pula keeper. Bola sepak sekolah banyak. Tu uh, dia sambut. Masjid batu lapan dia ambil, batu enam dia ambil, batu empat dia ambil, batu dua dia ambil. Penuh peti ais. Dapat sepuluh kilo. Sumbak, sumbak, sumbak. Tak Siapa lagi yang loba? Tuan-tuan tengok. Yang nak buat kerja Tuan-tuan tengok lagi siapa yang nak loba. Dah dapat satu kupon dah. Okey, mula-mula ayah masuk. Dua minit lepas ayah keluar, mama pula masuk. Ah. Buat macam tak kenal tau. Ah ha, lepas tu mama keluar je. Okey, Angah ambil Angah. Angah dulu. Angah besar. Alung kemudian sikit. Pakat anak beranak berebut lagi. Satu van dia datang. Sebab tu nak tengok korban ni. Sifat manusia ni letak kepada korban ni. Kalau kita boleh buang sifat-sifat korbankan sifat haloba. Sifat mementingkan diri sendiri cantik tuan-tuan. Hikmah di sebalik korban tu. Kita korbankan sifat mementingkan diri. Kita korbankan pada kita sifat kita nak lebih pada orang. Dan kita utamakan sedekah pada orang. Kalau kita jadi manusia yang lobak, maka kita susah nak memelihara hukum Allah. Yang ketiga. Dan janganlah kamu menjadi pencela. Nescaya kamu terselamat daripada celaan lidah manusia. Ha. Hari ini kita kata ke orang, satu hari orang kata ke kita. Kalau tak nak orang kata pada kita, jangan kita kata pada orang. Kita pergi ke Nuri kahwin, anak dia, lauk tak cukup. Nasi ada, lauk tak ada. Kita pun balik, apa? Masak sikit, panggil ramai. Hei. Aku usaha tak masak di rumah. Ingat nak makan gunung di rumah dia. Apa? Nasi saja. Buat apa? Bodoh. Te. Main anak dia menikah. Nasi pun tak cukup. Lauk pun tak cukup. Air sirap pun tak cukup. Allah balas saya. Sebab tu jangan kata ke orang. Hari ni orang kata dah syak tuan-tuan. Dia buat react, buat FB react. Dia ambil gambar satu orang. Nampak ni, ni tak betul, ni tak betul, ni tak betul, ni tak betul, ni, tak betul. Orang pun hentam, tak betul, tak betul, tak betul. Satu hari dia buat orang rakam pula. Macam mana? Orang tunjuk pula. Ha, macam mana pula? Sebab tu Sufian Al-Sawri kata, kalau kamu tak nak orang kata pada kamu, kamu jangan kata pada orang. Kalau kamu tak nak orang cela pada kamu, kamu jangan cela orang. Jaga aib orang. Saya ni banyak aib. Tuan-tuan pun ada aib. Kalau tuan-tuan nak menutup aib tuan-tuan, tolong tutup aib orang lain dulu. Tuan-tuan cuba tengok macam-macam cerita dalam Facebook kita. Dalam suak khabar, dalam berita, dalam TikTok dan sebagainya yang ni kena report polis sebab pukul mak ni. Yang ni kena tangkap. Pak saya apa? Pak saya mencabul. Yang ni kena penjara. Pak saya merogol. Yang ni kena penjara. Pak saya rasuah. Yang ni kena penjara. Pak saya bunuh orang. Yang ni kena penjara. Pak saya samsing jalan raya. Yang ni kena tangkap. Pak saya apa? Pak saya bergaduh. Pukul orang. Kita pun geleng kepala, ni apa, ni apa, ni apa, ni apa, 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 apa. abang. Abang baiklah. Abang baik tu sebab abang tak kena tangkap. Abang baik tu sebab orang tak tahu. Abang baik tu sebab Allah tutup. Kalau Allah buka hak abang punya, macam? Kalau Allah buka rahsia abang macam? Abang jangan duk rasa seronok duk tengok aib orang terbuka. Bila kita tengok aib orang terbuka, kita doa, Ya Allah, kau tutuplah aib aku, Ya Allah. Kau tutuplah aib aku, Ya Allah. Kita ni jadi baik sebab tak masuk penjara. Kita bawa kereta pergi zoo Taiping. Cucu, ada tiga orang. Ajak Tok Wan naik kereta pergi zoo lawat Lake Garden. Pusing Lake Garden, balik, keluar ikut zoo, keluar ikut penjara Taiping. Masuk kono kiri, depan museum, belah kiri, penjara Taiping. Cucu dia, duduk depan. Atok. Ini apa Atok? Ada dawai-dawai atas dia. Apa Atok? Ini tempat orang jahat. Nama dia penjara Taiping. Oh, dalam dia orang jahat. Abang kata orang dalam tu jahat sebab kena penjara. Abang rasa abang baik sebab abang tak kena penjara. Pasi apa abang tak kena penjara? Pasi abang tak tak kena tangkap. Eh, saya tak mencuri, Ustaz. Saya tak merogol, tapi abang mengumpat mana ada dosa penjara kena ngumpat? Awak di penjara sebab ngumpat jarak. Tapi Nabi kata, Allah kata orang yang mengumpat ni macam makan mayat kawan dia. Kalaulah setiap orang yang mengumpat kena masuk penjara, agak-agak muat tak penjara. Tu imam mengumpat makmum, makmum mengumpat tu imam, ustaz mengumpat jemaah, jemaah ustaz mengumpat ustaz pemimpin umpat rakyat, rakyat umpat pemimpin tak muat orang oh penjara. Sekarang tiba tuan-tuan tengok, mengumpat tiap-tiap hari. Dan kita anggap kecil dosa mengumpat sedangkan dia tu cukup besar di sisi Allah. Baik. Dan jangan kamu menjadi pendengki. Nescaya kamu menjadi orang yang cepat faham. Kalau kita dengki, kita tak seronok Akhirnya kita tak belajar. Kita tengok satu orang yang berjaya. Kenapa dia berjaya? Kenapa orang tu berjaya? Kena cari jalan, kenapakah orang itu berjaya? Bila kamu tak dengki pada dia, kamu belajar dengan dia. Macam mana kamu boleh berjaya? Lama-lama kamu berjaya. Tetapi kalau kamu tak sabar, kamu dengki pada dia, kamu runtuhkan usaha dia, akhirnya kamu takkan berjaya sampai bila-bila. Sebab ilmu kejayaan dia, kamu dah tak dapat. Baik. Yang ketiga, yang kelima. Terhalangnya kebaikan dan tidak mendapat pertolongan. Taufik tidak dan hampir tidak berjaya mencapai kehendak dan tidak dimenangkan ke atas musuh. Telah berkata Hatim bin Al-Asam rahimahullahu taala. Penaruh dendam bukanlah orang yang mempunyai agama. Ha, ini satu lagi penyakit nama dia dendam. Dendam. Dendam ni tunggulah, ha tu dia. Tunggulah, ah ha, tu nama dendam. Tunggu lah. Takkan tak jumpa aku. Maka selama mana dia ada dendam tuan-tuan. Orang ni dia tak ada ugama. Dia nak buat sihir. Dia nak buat rosak. Dia nak pukul. Ni nama dia dendam. Sebab tu tuan-tuan dengar satu kata-kata tu. Okay. Dalam dalam senang awasi kealpaanmu dalam susah awasi kesyukuranmu setitis derita melanda segunung kurniaannya setitis derita melanda segunung kurniaan Tuhan So, kenapa nak dengki? Derita hanya setitis. Tetapi yang Allah nak bagi ni segunung. Jangan lupa pada nikmat yang segunung. Hanya kerana derita yang setitis. Buangkan sifat dendam. Amalkan sifat pemaaf. Macam mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa penyakit kita? Di antara penyakit kita ialah kita suka memberi contoh tetapi kita tidak boleh menjadi contoh pada orang lain. Kita suka bagi contoh. Hang tengok anak no, hang tengok budak no, hang tengok dia no, hang tengok no, hang tengok no. Tapi diri sendiri ni tak boleh menjadi contoh pada orang lain. Ini penyakit kita. Dia suka cerita hanu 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 hang tu apa? Contoh daripada kita tu apa? Kenapa? Sebab kadang-kadang tuan-tuan Sifat-sifat itu Dia tidak ada Yang ada dalam diri dia ialah Dendam Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Hujurat ayat 12 Balikkan buka surah Al-Hujurat ayat 12 Ya ayyuhallazina amanu jutanibu katsiran minaz-zann inna ba'daz-zanna ismu wala tajassasu wala wala yaghtab ba'dukum ba'dahu ay yuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan Allah sebut itu. tentang orang yang mencari-cari kesalahan orang lain bila dia jumpa kesalahan orang lain dendam dia disebarkan Baik. Yang kedua, pencela bukanlah golongan orang yang suka beribadat. Orang yang beribadat takkan mencela orang. Sekarang penyakit yang banyak dalam dunia sekarang suka mencela. Oh, dia tu sesat. Oi, oh, dia tu tak betul. Oi, oh, dia tu tak betul. Oh, Dilabel pula dengan macam-macam golongan. Label dengan macam-macam panggilan. Tuan-tuan yang saya muliakan. Ada orang yang suka melabel dengan yang tak elok. Menimbulkan perasaan benci pada orang dengan sebab kita melabel. Misalnya ada orang yang memanggil golongan yang ziarah kubur tu sebagai kubur riun. Kenapa panggil macam tu? Yalah ada tapi kubur siapa? Biarlah dia orang nak ziarah kubur pun salah. Dia orang nak berdoa pun salah. Dia orang nak menghidupkan hati dia orang. Dah apa pula ziarah kubur-kubur lah. Abang. Abang balik Quran, buka surah Muhammad ayat 10. Balik rumah buka Quran. Allah kata apa? Kenapa kamu tidak berjalan di muka bumi? Afalam yasiru fil ardh. Fanzuru kaifakana aqibatul ladzina min qabli. Apa baca ayat tu. Demar Allah ke Kenapa kamu tidak berjalan di muka bumi. Dan kamu tidak melihat orang-orang yang telah dibinasakan sebelum daripada mereka. Dammar Allahu alaihim. Allah hapuskan mereka sehapus-hapusnya. Allah tanya. Kemudian dalam ayat lain Allah Ta'ala kata. Fasiru fil al. Berjalanlah kamu di atas muka bumi. Fanzuru kaifakana aqibatul ladhina min qablihim dan kamu tengoklah apa-apa kesan yang telah menimpa orang-orang sebelum daripada kamu mereka itu lebih kuat daripada kamu mereka itu lebih ramai daripada kamu kemudian dalam ayat lain Allah Taala kata sam ba'asna min ba'dihim Musa ila Firaun wa mala'ihi fazalamu biha fanzur kaifakana aqibatul mufsidin kemudian kami utuskan Musa kepada Firaun kepada pemuka-pemuka Firaun -pemuka tetapi Firaun dan pemukanya menzalimi Musa kamu tengoklah apa jadi kepada Firaun yang berbuat kerosakan Allah Taala sebut di dalam berbagai-bagai ayat Allah Taala kata berjalanlah tengok orang yang telah dibinasakan Kalau Firaun itu pun Allah suruh pergi tengok mayat dia kalau umat Nabi Lut itu boleh pergi tengok laut mati. Kalaulah umat Nabi Lut. Kalaulah umat yang diminasakan kaum Madian. Kaum Nabi Saleh. Kaum Pompe yang dihancurkan. Allah kata, kenapa kamu tak pergi tengok? Takkan tak boleh tengok kubur orang alim. Kubur orang jahat pun pergi tengok. Jangan jadi jahat macam dia ni. Tengok ni, mayat tak reput. Bumi tak terima. Jangan jadi jahat macam mereka ni. Mereka ni hebat, badan besar, tegak, elok. Lawan Tuhan. Allah hancurkan dia. Jangan jadi macam korun. Cuma tengok tasik korun ni. Harta dia melimpah ruah. Lawan Tuhan. Mampui dalam tu. Supaya menghidupkan hati kita. Kalaulah orang jahat, tempat mereka pun Allah kata, tapi tengok, takkan kubur orang soleh kubur Nabi-Nabi, tak boleh kita ziarah. Untuk menghidupkan hati kita. Yang pergi Lost World, tak ada siapa larang pula. Apa yang boleh hidup di Lost World tu? Hati. Yang konsep hantar larang tu mematikan hati. Pi kubur tu mengingatkan mati. Tapi hari ini, dilabel dengan macam-macam ni kita jadi pencela kepada orang lain kalau buat benda salah pergi minta nombor ekor ke apa ke kita pun tak setuju baik dan kata dia siapa-siapa yang menjadi pedengki maka mereka itu bukan orang yang mendapat pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan yang saya muliakan kita tak tahu yang bila kita nak dapat pertolongan kita tak tahu saya pun tak tahu saya tiga empat hari ni duk sakit dada pedih dada duk teringat tahun 2016 duk pedih dada macam ni lalah naik ambulans buat masuk buat kecemasan duk ICU lepas ICU CCU jantung. Tujuh tahun lepas, Imam. Duduk terasa. Tadi habis mayang ni, saya jamak lah. Saya nak pergi KL eh. Besok pagi saya live di Astro. Go shop. Go sebelah pagi. Habis-habis tu, saya pergi tandas tak. Saya masuk, saya kata kat driver saya, buka bonek tak, aku nak cari penedol. Sakit dada Telan sebiji tadi. Lapang sikit dah Macam ni yang saya jadi di. Di Kelantan tu. Sebelum ceramah tu duk terasa dah. Ish. Saya jantung aku. Telan pendiduh dua biji. Saya pergi nak ceramah. Telan. Kita tak tahu yang bila masa. Kita perlukan pertolongan. Orang yang merasakan. Dia tak perlu pertolongan. Orang ni tak kabur sebenarnya 24 jam 60 detik, 60 minit, 60 saat tuan-tuan. Setiap saat kita perlukan pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekelip mata pun kita tak boleh lepas daripada Allah. Tetapi ada orang yang sombong. Dia kata saya tak perlu pertolongan manusia. Saya kaya. Saya pengikut orang Anak saya semua jantan semua. Harta saya banyak. Saya sehat. Rumah saya bukan setakat kereta. Ambulan pun ada dekat rumah saya. Apa masalah saya? Haa, <tuh>, tuan-tuan. Hang tunggu. Pertolongan Tuhan kita tak tahu bila. Per kita ni susah kita tak tahu bila. Semalam saya ceramah di Pulau Pinang. Sampai dekat terowong tu. Jam. Saya tiap-tiap hari naik highway. Tiap-tiap hari jam. Tutup lorong sebelah. Saya pun nak tanya buat-buat highway ni buat apa? Punyok panjang jam. Bila sampai tempat mereka tu saya tengok bangla tu dah main handphone je. buat apa? Nak kata turak jalan pun tak. Nak kata cat jalan ke apa pun tak. Relax. Duk atas lori main. Yang kita ni 40 minit Lima puluh kalau nak terberanak tuan-tuan. Potong tali pusat dah budak lah. Semalam dekat jam, dekat satu jam tu kau terowong. Stuck. Tutup enjin -tutu pun boleh. Tak berjalan. Saya tengok satu kereta depan tu. Satria. Dia buka bonet. Duk buka lah. Hak belah sana pun buka lah saya tengok satu hamba Allah panggil dia. Rupanya bagi botol mineral dengan air mineral. Orang hak depan mau panggil dia. Bagi air mineral. Saya tengok atas bonek atas enjin dia dekat lima botol. Enjin dia panas. Orang pakai sedekah air ke dia. Jangan berlagak tuan-tuan kita tak tahu. Tengok dia, Allah Ta'ala tolong dia. Kalau kita jadi dia, air tak ada, enjin pula panas, tak boleh berjalan. Kereta pula jam, atas sana pun jam. Nak pergi ke kiri tak boleh, nak pergi ke kanan tak boleh, duduk situ. Kalau tuan-tuan jadi apa? Tak menangis depan tu. Dah lah seorang. Mayat panas barang, dia tinggal tak tu. Jadi berjalan kaki balik ke Ipoh. Nak jadi apa? Jadi yang ha? Jadi serba salah semua. Tapi bila kawan ni mai tolong, kawan ni mai tolong, jadi lapang. Sebab itu jangan dengki pada orang. Bila kita ni dengki pada orang, Allah ni dia tak hantar orang untuk tolong kita. Tapi kalau kita baik dengan orang, macam-macam bentuk bantuan daripada Allah akan sampai pada kita. Dan kata dia tadi, Hatim bin Al-Asam kata apa? Siapa yang dengki, Allah tak akan tolong dia. Baik. Saya berkata, pendengki bagaimana dia akan mencapai kehendaknya. Sedangkan kehendaknya, hendak menghilangkan ni'mat-ni'mat Allah daripada hamba-hambanya yang muslim. Kata Imam Al-Ghazali, macam mana Allah nak tolong orang yang dengki? Sedangkan orang yang dengki ni tujuan dia tidak lain ialah nak menghilangkan nikmat yang Allah bagi pada orang lain. Masya-Allah. Kita tengok satu suami isteri bahagia. Kita tengok satu suami isteri pasangan ni bahagia. Dengki. Macam mana aku nak bagi depa ni bercerai? Macam mana aku nak bagi mereka ni bercerai? Tu nama dia dengki. Mereka bahagia tu anugerah daripada Allah. Allah bagi suami, Allah bagi isteri, matching. Elok ya. Anugerah daripada Allah. Nekmat daripada Allah. Hang ni, pergi cari jalan nak bagi bercerai nekmat tu. Macam mana Allah nak tolong kamu? Allah bagi dekat dia meniaga nulaku. Maju bisnes dia. Alhamdulillah. Dia bayar zakat, dia sedekah orang, dia bagi makan orang miskin, dia hantar duit dekat masjid. Berkat daripada rezeki dia meniaga bagus. Malam Jumaat dia sponsor. Maulan Ramadan dia sponsor. Hari Raya Korban dia sponsor. Tapi ada orang yang seksa tengok dia. Macam mana aku cari jalan nak bagi kedai dia lingkup. Santau. Nikmat dia tu dia dah share pada orang lain. Yang nak santau dia apa? Saya dah ajar pada tuan-tuan. Salah satu cara yang saya ni. Sebab saya ni. Pernah beberapa kali kena santau. Jadi saya belajar, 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 belajar. Jadi amalan saya, saya akan baca surah Al-Fatihah tujuh kali. Tujuh kali surah Al-Fatihah. Kemudian saya baca surah Hud ayat lima puluh enam. Kemudian saya baca surah at Taubah ayat satu dua lapan, satu dua sembilan. Dua ayat. Al-Fatihah tujuh kali. Baca surah nak. Jangan tuan-tuan pula Al-Fatihah. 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 Jangan macam tu. Naya. Baca surah sampai habis. Lepas tu tuan-tuan baca surah Hud ayat 56. Ini tawakal ta Allah rabbi wa rabbikum ma'amis. Sampai habis. Lepas tu tuan-tuan baca laqadaja'akum sampai habis. Surah At-Tabah 128-129. Laksa satu, TO, TO kosong, tak nak gula, tu Dia pun letak. Elok saya nak suap, saya letak balik. Makcik. Oi kak. Kejap kak, kejap. Kenapa ustaz? Dia kenal saya. Kak cuba tengok. Oh. Ni daun kesum. Saya kata kat dia, baik kak kata daun ketum. Lagi bagus. Saya pun ambil tak atas lantai, atas meja. Saya ambil, saya letak, saya susun. Saya pun buka, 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 buka. Kak cuba tengok. Sekarang daun kesum ke daun apa? Bulu lah Ustaz. Ini macam bulu burung Ustaz. Ya. Yeah. Ni yang ni? Ni? Yang ni? Ni rambut Ustaz. Ni rambut, ni rambut, ni rambut. Saya kata, kalau saya makan ni kak, saya batuk sampai kesudah kak ni. Eh. Dia melekat ni. Ni, ni nama dia santau. <tuh> ya Allah Ustaz. Sekarang tu terso saya buat terkejut Kak pergi ambil pen, kak pergi ambil kertas, mesej tulis lagi, kak tolong baca doa. Mudah-mudahan santau tak main dekat kita. Kak kedai kak ni. Orang dengki. Kesian tuan-tuan. Kalau kenalah pada orang yang makan duduk batuk tak habis-habis. Dia -habis. jadi gatal. Eh? Tu sekali. Ada sekali tu saya minta bihun goreng dengan teh kosong. Saya tak minum gula. Saya tak makan gula. Saya minum teh, teh kosong. Gula saya tak ambil. Saya baca yang sama. Bila baca tu bunyi macam orang tembak meletup. Thom. Siapa dok tembak ni? Rupanya gelas tu pecah, pinggan pecah. Jadi tuan-tuan yang saya hormati, kita ni hidup di kalangan orang yang ada dengki. Maka tuan-tuan sentiasalah beringat. Banyak orang-orang dengki dia buat jahat, salah satunya ialah sihir. Ni ada daripada Kedah dia hantar mesej dekat isteri saya minta buat semaya hajat anak dia lah apalah sampai sekarang tak menikah lagi ais Minang tak jadi ais di Pinang tak jadi tak jadi tak jadi tak jadi foi tak larak dah jadi trauma jadi putus jadi putus jadi putus tak tahu ni trauma ni ni orang nak mai pula hari Sabtu ni orang nak mai pula trauma saya kami tak tahu anak saya pun tak mau dah takut Ustaz boleh nak lah buat semaya hajat Ustaz oh ko ada-ada Saya kata semaya hajat boleh kak Jangan tu kata mandi bunga pula Mandi bunga pula duk atas riba tu bomo Elok Mak pak duk di luar Masuk bilik air Mandi dengan tu bomo Tu bomo pula suruh mandi duk atas riba Dia di riba dia jirui Tu bukan Tok tu bomo Tu tu mau Hari-hari mau kita ni asal bismillah ustaz asal auzubillah oh, ustaz tu eh. sabak saat dulu yang pisrah anak tu siapa tuan-tuan macam-macam jenis orang dengki salah satu yang diamalkannya ialah sihir baik Bagaimana Allah nak tolong kamu kalau nikmat yang ada pada orang lain kamu nak hancurkan sedangkan dia dapat nikmat tu daripada Allah. Tiba-tiba kamu minta Allah tolong kamu. Dan bagaimana pula dia akan memperoleh pertolongan Allah terhadap musuh-musuhnya. Sedangkan musuh-musuhnya itu merupakan hamba-hamba Allah yang beriman. Tuan-tuan, sebab tu Nabi sebut dalam satu hadis. Man sallah subaha fahuwa fi zimmatillah. Siapa-siapa yang semayang subuh, Orang itu di dalam pemeliharaan Allah. Jadi saya nak pesan satu lah, Tuan-tuan kalau nak bergaduh pun. Janganlah bergaduh dengan orang yang semayang subuh. Cari nahas. Jadi kalau nak bergaduh tanya lo. Ah, semayang subuh. Dah hampir lah bergaduh. <laughs> Ni cerita bodoh lah. Ah, semayang lah. Semayang. Di mana? Di masjid. Lagi jangan gaduh dengan dia. Sebab apa? Sebab Nabi kata, siapa yang semayang subuh, Allah jaga dia. Ha, cari pasal apa dengan orang yang semayang subuh? Sebab hari ni kita dengan orang masjid kita bergaduh. Dengan ulama kita bergaduh. Kita tak tahu malam-malam dia buat apa. Kita malam-malam tengok bola. Ronaldo, Messi, Harry Maguire. Tapi dia malam-malam zikir. Dia malam-malam kiam. -malam dia malam-malam tahajud. Kita malam-malam terkejut. Kita tiga pagi lepak. Duk kedai mamak. Kena mi goreng mamak. Bagus punya. Tek tarik, tarik. Cantik punya. Orang tu duk semayang. Duk baca Quran. Tiba-tiba kita pi kata dekat dia. pi kutuk dekat dia. pi buat jahat pada dia. Hang cari Pasal. Dia pukul lima setengah main masjid lah. Semayang sunat berzikir baca Quran enam sepuluh semayang subuh. Enam setengah balik. Kita enam setengah baru bangkit. Tu pun kalau bangkit. Ada yang bangkit pukul lapan. Ada yang bangun tujuh setengah. Hang tak semayang subuh hampir lawan mereka ni. Saya tak berani yang tak. Jangan cari pasal dengan orang semayang subuh. Allah jaga dia. Nabi kata Allah jaga dia. Buat apa kita nak lawan dengan orang yang Allah jaga? Hang silap musuh. Masya Allah. Sepatutnya dengan orang yang semayang subuh ni, kita join sekali. Kita baik sekali. Mudah-mudahan mereka ni doa untuk kita. Bukan bergaduh. Eh, hey, ini ni bergaduh dengan orang semayang. Silap nanti ni gaduh dengan kaki jemaah, gaduh dengan orang semayang berjemaah, gaduh dengan ahli masjid, silap besar tuan-tuan. Baik, dan sesungguhnya, baik sekali apa yang dikatakan oleh Abu Ya'qub rahimahullah dalam doanya. Allahumma, sabirna ala tamamin ni'am, ala ibadika wa husni ahwalihim. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami kesabaran dapat menahan perasaan dengki terhadap kesempurnaan nikmat-nikmat yang engkau berikan ke atas hamba-hambamu dan eloknya hal ehwal mereka. Maka kita doa lah macam mana Yaqub, Abu Yaqub rahimahullahu ta'ala ni berdoa. Dia doa apa? Ya Allah, berikanlah kami kesabaran. Bila kami tengok orang yang dapat nikmat, bila kami tengok orang yang elok keadaannya, kau sabarkanlah hati kami ya Allah. Janganlah ada perasaan dendam, perasaan dengki kami terhadap mereka. Tuan-tuan yang saya hormati, mudah-mudahan kuliah kita pada malam ni ada keberkatan.